Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Baik teman-teman sekalian, jumpa lagi bersama saya Heri Suheri di channel YouTube Qatrun Nada Islamic Center. Dan pada kesempatan kali ini insyaallah kita akan melanjutkan kembali pembahasan dari kitab At-Tajwidul Musawwar karya Fadilatul Syekh Dr. Aiman Rushdi Suwaid hafizahullah ta'ala. Dan di video kali ini kita akan membahas salah satu sanad yang dimiliki oleh Syekh Dr. Aiman Rushdi Suwaid yang bersambung hingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahadul asanidil muttasilati lil Qur'anil Karim bi riwayati Hafsin an Asimin min tariqi Syatibiyah. Salah satu sanad Al-Qur'anul Karim yang bersambung kepada Rasulullah SAW dengan riwayat Hafs dari Asim melalui jalur Syatibiyah. Jadi antara Syekh Aiman Rushdi Suwaid dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu hanya diperantari oleh 28 orang saja. Ya, jadi Syekh Aiman ini berada di urutan ke-29. Ya, siapa saja 28 orang yang menjadi perantara antara Syekh Aiman dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Di sini akan kita sebutkan silsilah sanadnya. Baik, yang pertama dari Syekh Aiman, ya, Aiman Rushdi Suwaid hafizahullah taala. Beliau mengambil Al-Quran, ya, dan mengambil periwayatannya dari guru beliau yang bernama Abdul Aziz Uyunus Sud rahimahullah taala, wafat tahun 1399 Hijriah. Kemudian Syekh Abdul Aziz Uyunus Sud ini yang merupakan orang ke-28 mengambil Al-Quran dan periwayatannya dari gurunya yang bernama Muhammad Salim Ar-Rifa'i Al-Hulwani rahimahullahu ta'ala, seorang ulama yang wafat tahun 1363 Hijriah, dan beliau adalah orang yang ke-27. Kemudian Syekh Muhammad Salim Ar-Rifa'i Al-Hulwani ini mengambil Al-Quran beserta periwayatannya kepada guru beliau yang bernama Ahmad ibnu Muhammad Ar-Rifa'i Al-Hulwani rahimahullahu ta'ala, seorang ulama yang wafat tahun 1307 Hijriah, yang mana beliau adalah orang yang ke-26. Kemudian Syekh Ahmad Kemudian Syekh Ahmad ibnu Muhammad Ar-Rifa'i Al-Hulwani ini mengambil Al-Quran dan periwayatannya dari guru beliau yang bernama Ahmad ibnu Ramadan Al-Marzuqi rahimahullahu ta'ala, seorang ulama yang wafat tahun 1262 Hijriah, dan beliau adalah orang yang ke-25. Kemudian Syekh Ahmad ibnu Ramadan Al-Marzuqi ini mengambil Al-Quran dan periwayatannya dari guru beliau yang bernama Ibrahim ibnu Badawi ibnu Ahmad Al-Ubaidi rahimahullahu ta'ala. Beliau pernah hidup di tahun 1237 Hijriah. Di sini tidak diketahui tahun wafatnya kapan, tapi di tahun ini beliau hidup, ya, dan beliau adalah orang yang ke-24. Baik, kemudian Syekh Ibrahim ibnu Badawi ibnu Ahmad Al-Ubaidi ini mengambil Al-Quran dan periwayatannya dari guru beliau yang bernama Abdurrahman ibnu Hasan Al-Ujhuri rahimahullahu ta'ala, seorang ulama yang wafat tahun 1198 Hijriah, dan beliau adalah orang yang ke-22. Dan Syekh Abdurrahman ibnu Hasan Al-Ujhuri rahimahullah mengambil Al-Quran dan periwayatannya dari guru beliau yang bernama Ahmad ibnu Rajab Al-Baqari rahimahullahu ta'ala yang wafat tahun 1189 Hijriah, dan beliau adalah orang yang ke-22. Kemudian Syekh Ahmad ibnu Rajab Al-Baqari rahimahullah ini mengambil Al-Quran dan periwayatannya dari guru beliau yang bernama Muhammad ibnu Qasim Al-Baqari rahimahullah ta'ala yang wafat tahun 1111 Hijriah, yang mana beliau adalah orang yang ke-21. Kemudian Syekh Muhammad ibnu Qasim Al-Baqari ini mengambil Al-Quran dan periwayatannya dari guru beliau yang bernama Abdurrahman ibnu Syahadah Al-Yamani rahimahullah ta'ala, seorang ulama yang wafat tahun 1050 Hijriah, dan beliau adalah orang yang ke-20. Kemudian Syekh Abdurrahman ibnu Syahadah Al-Yamani ini mengambil Al-Quran dan periwayatannya dari
guru beliau yang bernama Ali bin Muhammad ibnu Ghanim al-Maqdisi rahimahullahu taala, seorang ulama yang wafat tahun 1004 Hijriah, dan beliau adalah orang yang ke-19. Lanjut, beliau mengambil Al-Qur'an dari gurunya, ya, beserta periwayatannya dari guru beliau yang bernama Muhammad ibnu Ibrahim As-Samadisi rahimahullahu taala, seorang ulama yang wafat tahun 932 Hijriah, dan beliau adalah orang yang ke-18. Berikutnya Syekh Muhammad bin Ibrahim As-Samadisi ini mengambil Al-Qur'an, mempelajarinya beserta periwayatannya dari guru beliau yang bernama Ahmad ibnu Asad Al-Umyuti rahimahullahu taala, seorang ulama yang wafat tahun 872 Hijriah, dan beliau adalah orang yang ke-17. Kemudian Syekh Ahmad ibnu Asad Al-Umyuti ini mengambil Al-Quran dari gurunya lagi yang bernama Muhammad ibnu Muhammad Al-Jazari, yaitu Al-Imam Ibnul Jazari, ya, pemilik kitab Manzumah Al-Jazariyah, ya, ini terkenal, ya, seorang ulama ahli Al-Quran, ya, bahkan dikatakan Amirul Mukminin dalam urusan ilmu tajwid, ya. Seorang ulama ahli qiraah, pakar qiraah dan tajwid, yang wafat tahun 833 Hijriah, dan beliau adalah orang yang ke-16. Beliau mengambil Al-Quran, mempelajarinya dan meriwayatkannya dari guru beliau yang bernama Abdurrahman ibnu Ahmad Al-Baghdadi rahimahullah, seorang ulama yang wafat tahun 781 Hijriah, dan beliau adalah orang yang ke-15. Lanjut, ya, beliau mengambil Al-Quran dari gurunya lagi yang bernama Muhammad ibnu Ahmad As-Sa'id, ya, seorang ulama yang wafat tahun 725 Hijriah, dan beliau adalah orang yang ke-14. Kemudian Imam Muhammad ibnu Ahmad As-Sa'id ini mengambil Al-Quran dari gurunya dan meriwayatkannya dari gurunya yang bernama Ali ibnu Syuja' Al-Abbasi rahimahullah, seorang ulama yang wafat tahun 661 Hijriah, dan beliau adalah orang yang ke-13. Kemudian beliau mengambil Al-Quran dari gurunya lagi yang bernama Al-Qasim ibnu Firruh Asy-Syatibi Al-Imam Asy-Syatibi rahimahullahu ta'ala, yang wafat tahun 590 Hijriah. Ini juga seorang ulama yang sangat terkenal keilmuannya dalam bidang qiraat dan Al-Quran, ya, dan beliau adalah orang yang ke-12. Kemudian Imam Asy-Syatibi mengambil Al-Quran dan meriwayatkannya dari gurunya yang bernama Ali bin Muhammad Ibnu Hudzail rahimahullahu taala, seorang ulama yang wafat tahun 564 Hijriah, dan beliau adalah orang yang ke-11. Kemudian beliau mengambil Al-Quran dari gurunya lagi dan meriwayatkannya dari gurunya yang bernama Abu Dawud Sulaiman Ibnu Najah, seorang ulama yang wafat tahun 496 Hijriah, dan beliau adalah orang yang ke-10. Kemudian Al-Imam Abu Dawud Sulaiman Ibnu Najah ini mengambil Al-Quran dari gurunya yang bernama Abu Amr Utsman Ibnu Sa'id Ad-Dani rahimahullahu ta'ala, atau yang biasa dikenal Al-Imam Abu Amr Ad-Dani rahimahullah, seorang ulama yang sangat terkenal dan pakar sekali dalam urusan Al-Quranul Karim, yang wafat tahun 444 Hijriah. Kemudian Imam Abu Amr Ad-Dani mengambil dan meriwayatkan Al-Quran dari guru beliau yang bernama Tahir Ibnu Abdul Mun'im Ibnu Ghalbun rahimahullahu ta'ala, wafat tahun 399 Hijriah. Kemudian beliau mengambil Al-Quran dari gurunya dan meriwayatkannya dari gurunya yang bernama Ali bin Muhammad Al-Hashimi rahimahullah, wafat tahun 368 Hijriah, dan beliau adalah orang yang ke-7. Kemudian beliau mengambil dan meriwayatkan Al-Quran dari gurunya lagi yang bernama Ahmad Ibnu Sahal Al-Usnani rahimahullahu ta'ala, seorang ulama yang wafat tahun 307 Hijriah, dan beliau adalah orang yang ke-6. Kemudian beliau mengambil Al-Quran dan periwayatannya dari guru beliau yang bernama Ubaid Ibnu Sabbah An-Nahsyali rahimahullahu ta'ala, wafat tahun 235 Hijriah, dan beliau adalah orang yang ke-5, ya, semakin dekat dengan Rasulullah SAW, ya. Kemudian Syekh atau Al-Imam Ubaid, ya, Ibnu Sabbah An-Nahsyali ini mengambil Al-Quran, ya, beserta periwayatannya dari Imam Hafiz Ibnu Sulaiman Al-Bazzaz rahimahullahu ta'ala,
ya, yang biasa dikenal dengan Imam Hafiz, ya. Wafat tahun 180 Hijriah. Ya, beliau adalah orang yang keempat. Ya, kemudian beliau mengambil Al-Qur'an dari gurunya, seorang imam besar, imam qiraah yang sangat terkenal, yaitu Imam Asim Ibnu Abi Najud, ya, seorang ulama yang wafat tahun 127 Hijriah, dan beliau adalah orang yang ketiga. Beliau mengambil Al-Qur'an dari gurunya yang bernama Abdullah Ibnu Habib As-Sulami rahimahullahu taala, wafat tahun 74 Hijriah. Beliau adalah orang yang kedua. Kemudian beliau mengambil Al-Qur'an langsung dari sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Zaid bin Tsabit radhiyallahu anhu, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, katibul wahyi, penulis wahyu yang langsung menulis Al-Qur'an di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, dan pengajar Al-Qur'an, ya, di zaman sahabat Rasulullah SAW, wafat tahun 45 Hijriah, dan beliau mengambil Al-Qur'an dari Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, wafat tahun 11 Hijriah. Kemudian Rasulullah SAW mengambil Al-Qur'an dari Jibril alaihi salam, dan Jibril alaihi salam mengambil Al-Qur'an dari Rabbul Izzati Jalla Jalaluh, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Itulah sanad rantai periwayatan Syekh Aiman Rusdi Suwaid, ya, dari beliau langsung, ya, bersambung sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Tsumma awrathnal kitaba alladziina astafaina min ibadina." Ya, kemudian kami wariskan Al-Qur'an ini kepada orang-orang pilihan dari hamba-hamba kami. Masya Allah. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita semua termasuk orang-orang yang disebutkan di dalam ayat ini, yaitu orang-orang yang dijadikan orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa taala untuk mempelajari Al-Qur'an ini. Kemudian, ya, Syekh Aiman di sini membawakan sebuah perkataan dari guru beliau. Kata beliau, "Kana Syekh Abdul Aziz Uyunus Sud rahimahullahu taala indama yadhkuru hadzal isnad yaqul." Ya, Syekh Abdul Aziz Uyunus Sud ini salah satu guru beliau rahimahullah. Ketika membawakan sanad ini dahulu beliau berkata, "Hadza a'azzu sanadin fid dunya." Ini adalah sanad yang paling mulia di dunia ini. Rutbatuhu bil ittifaqil ulya. Ya, kedudukannya adalah kedudukan yang sangat tinggi dengan kesepakatan para ulama. Limithlihi yurhalu Syaman wa Yaman. Karena sanad yang seperti inilah, ya, negeri Syam dan negeri Yaman banyak dikunjungi oleh para penuntut ilmu. Banyak yang melakukan rihlah untuk mendapatkan sanad seperti ini. Waqad atana sa'iqan bila thaman. Ya, dan sungguh sanad ini telah datang kepada kita dengan sa'iq, ya, dengan nyaman, ya, tanpa harga. Ya, artinya untuk mendapatkan sanad ini, ya, tidak dengan harta, ya, tidak dengan cara dibeli, ya, tapi dengan ilmu, ya, dengan seorang itu menghafalkan Al-Qur'anul Karim hingga selesai dan menyetorkannya ke hadapan gurunya, ya, kemudian sampai diizinkan oleh gurunya tersebut untuk mendapatkan ijazah, ya, Al-Qur'anul Karim dengan sanad yang bersambung sampai Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Inilah dia sanad dari Syekh Aiman Rusdi Suwaid yang bersambung hingga Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, di mana antara beliau dengan Rasulullah SAW itu hanya diperantarai oleh 28 orang saja. Demikian yang bisa disampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.